buat chop point turn. Gila ni gila babi. Gila babi siul. Bangkalah lu bro, lu. Ni bangkalah. Aku bohong dah, wei wei. Tapi kasar aja. Lompat sia. Kasih mungkin seven ni. Seven. Dia taxi, dia taxi. Dia taxi so stupid. All the way, all the way. All the way. Ini cuba masuk buang eh. Muntahlah gasolina. Cuba masuk buang. Nampak ada drift, Newton. Buang ke gaung? Gaung yang... Buang dong. Guang. Masuk guang. Guang apa siap? Oh, dah riman. Main pedang, main pedang. That she can feel, it makes her sad, it makes her torn.